Tindakan empat lelaki melepak di atas bumbung sebuah pangsapuri diceras dikecam netizen. Menerusi video tersebut yang dikongsikan oleh Syera Amiza Muhammad Ali, kumpulan lelaki terbabit dilihat duduk secara santai di atas bumbung pada waktu malam. Perbuatan itu sekaligus mengundang reaksi marah pengguna laman X kerana boleh mengundang kecederaan, malah ada yang menyalahkan pengurusan kediaman bertingkat berkenaan.